Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah bagi mengikuti lintas langsung dari daerah Blight pada pagi ini. Dan seperti biasa, sudah kita akan mengisikan beberapa acara dan juga kegiatan yang berlangsung di daerah Blight dan menyaksikan satu bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas untuk pagi ini. Seperti yang telah pun kita sampaikan sebelum ini, sudah Kuala Blight Kuchiria sekali lagi diadakan pada bulan Disember ini, yang mana akan bermula pada 21 hari bulan Disember 2018 sehingga 23 hari bulan Disember 2018, hari Jumaat hingga hari Ahad, ya, yang akan mengambil tempat di Taman Persiaran Jalan Sungai Kuala Blight. Jadi permohonan berjaja bagi penduduk yang berminat, borang-borang permohonan telah pun dibukakan, ya, dan boleh diperolehi di kaunter perkhidmatan aras bawah bangunan utama Jabatan Bandaran Kuala Blight dan Seria bermula jam 8 pagi sehingga jam 12.30 hari dan 1.45 minit petang sehingga jam 4 petang, ya. Dan tarikh tutup bagi menghantar borang permohonan ialah pada hari Khamis 20 hari bulan Disember 2018 jam 2.30 minit petang. Jadi, di antara kawasan berjaja yang akan disediakan iaitu di sepanjang jalan sungai, iaitu di tepi jalan mulai simpang jalan Tanjung Lurus sehingga ke simpang jalan Bunga Tanjung, ya. Tidak ada satu info semasa sebelum saya bacakan lebih banyak acara yang berlangsung di daerah Blight. Kita saksikan dulu bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas untuk pagi ini. Masjid merupakan tempat ibadah bagi umat Islam dan berbagai-bagai macam ibadah yang boleh dilakukan di dalamnya. Di samping menjadikan tempat untuk mengembangkan ilmu bagi umat Islam selain berperanan dalam mengembangkan ilmu melalui pembelajaran dan pengajaran. Sehubungan itu, baru-baru ini telah diadakan program belia sempena cuti penggal ketiga persekolahan 2018 di Masjid Kampung Sungai Liang. Antara pengisian program ialah tazkirah mengenai kesalahan media sosial dan cyber di kalangan belia menurut Islam yang telah disampaikan oleh Pegawai Hal Ehwal Masjid Kawasan 1 Imam Akob bin Haji Lamat. Mungkin ini adalah salah satu daripada perkara yang perlu kita ni bincangkan, lebih-lebih lagi di dalam era musim ini, era masa ini. Adalah era yang teknologi maklumat ini adalah salah satu daripada perkara yang mudah, mudah kita ni dapati, itu dengan lebih senang lagi kita ni dapati itu adalah daripada telefon sendiri. Kalau dulu-dulu pakai komputer saja, komputer memang dah akan ke bawa-bawa. Dulu pakai apa, komputer atau pakai laptop dan sebagainya. Atau masa ni sudah menggunakan pakai telefon bimbit, mudah untuk kita ni mencari maklumat-maklumat, maklumat-maklumat, ya, yang bersesuaian bagi kita ni. Memang ada kebaikan, kebaikan media, media baru atau media baru daripada media sosial ataupun media massa dan sebagainya. Memang mudah kita ni mendapati maklumat-maklumat yang kita ni mau. Seterusnya, tazkirah kedua ialah mengenai kesalahan media sosial dan cyber di kalangan belia menurut Undang-Undang Negara yang telah pun disampaikan oleh ASP Haji Muhammad Helmi bin Haji Abdullah, Penguasa Balai Polis Sungai Liang. Dan topik yang akan disampaikan ceramah pada pagi ini adalah kesalahan media sosial dan cybercrime di kalangan belia. Kalau kita dipahami, ya, apakah kesalahan-kesalahan media sosial dan cybercrime ini? Kalau kita tahu, ada yang tahu apa kesalahan media sosial kan ini, cybercrime ini? Kali ada yang tahu tapi takut ana kami cakap, Tapi biasanya kesalahan media sosial sama cybercrime ini apa-apa saja kesalahan. Macam kita ni membuat di laman Facebook. Facebook ni laman sosial, anda kira media sosial dah. Instagram dia, WhatsApp, semua barang-barang macam tu yang menggunakan internet adalah platform media sosial lah.
Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai program yang diadakan, ikuti temu bual Kru Rampai Pagi TV bersama Muhammad Zuhelmi bin Haji Muhammad Jeffrey, Ketua Imam Masjid Kampung Sungai Liang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya Ketua Imam Masjid Kampung Sungai Liang dan Hablaid, yang mana alhamdulillah pada hari ini, iaitu 15 Disember 2018, hari Sabtu, yang mana Jabatan Hal Ehwal Masjid melalui Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Hablaid dengan kerjasama Masjid Kampung Sungai Liang Daerah Hablaid mengadakan satu program khas, iaitu program belia semasa cuti penggal persekolahan 2018, di mana antara lain pengisian kita pada kali ini iaitu untuk pertama kali adalah untuk mendekatkan belia-belia itu ke masjid, dan juga di samping itu mengisi masa kekosongan semasa waktu cuti persekolahan ini. Maka di antara lain pihak pejabat hal masjid telah pun merangka satu program yang khas, di mana ianya adalah berkenaan dengan pengambilan ilmu pengetahuan. Jadi kita di Masjid Kampung Sungai Liang ini dengan kerjasama pejabat hal masjid daerah Belait mengadakan program ini, iaitu khas mengenai dengan tazkirah, iaitu pertama mengenai dengan kesalahan media sosial dan cyber di kalangan belia menurut Islam, dan yang kedua kesalahan media sosial dan cyber di kalangan belia menurut Undang-Undang Negara Malaysia. Alhamdulillah belia-belia yang mengikuti program ini terdiri daripada belia-belia sedaerah bagi daerah Belait ini, dan alhamdulillah para peserta insya-Allah dianggarkan dalam 30 orang begitu. Semoga dengan adanya program seumpamanya seperti ini, dapatlah mengetahui serba sedikit mengenai kesalahan media sosial dan cyber di kalangan belia, sama ada menurut Islam maupun undang-undang negara.